Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. So, ini saya nak tunjukkan cara bagaimana kita menggunakan Easy68K editor untuk assembler, di mana kita akan menggunakan laman web ini sebagai guide kita untuk mendapatkan source code, dan kita cuba letakkan assembly language ni dekat compiler ni, dan kita cuba run tengok. Ini cara dia lah. So, mula-mula kita pergi copy source code dia. Okey, cari kat sini source code dia. Okey, select semua. Lepas tu kita copy. Kemudian kita pastekan dekat sini. Okey. Okey, kalau you tengok sini saya copy, saya just copy and paste. Kemudian kita run. Okey, tidak ada error. Kita execute. So akan keluar ni, masih lagi belum kelihatan dia punya output. So, pergi kat sini, klik run, ataupun F9 baru keluar. Okay, ini untuk sampel code yang pertama. Okay, untuk source code yang seterusnya, yang lebih canggih lah. Ini banyak line. So, kita just copy juga. Kat sini, kita boleh buat new. Dan sama juga, delete semua dan kita paste. Okay, kemudian kita pergi project. Kita run. Kita tengok error dekat sini. Tidak ada error, tidak ada warning. So, kita execute. Tapi masih belum keluar kat sini. Sabar, pergi run dan akan keluar. Okay. So, sekarang anda boleh Google ataupun search dekat internet jenis-jenis ataupun contoh-contoh programming, dan cuba buat programming sendiri menggunakan Easy68K. Selamat berjaya. Thank you.